Salam sejahtera. Nama saya Mariam Mokhtar. Timbalan Menteri Kewangan iaitu Ahmad Mazlan sudah naik pangkat. 8 tahun dulu, ramai orang masih ingat apabila ia tunjuk teknik nak masak nasi goreng dan ia hiaskan kualinya dengan timun. Ramai orang telah ejeknya dan kata yang ia malas nak basuh pinggan dan itu sebab ia hidangkan nasi dari kuali. Ada juga yang kata pinggan telah kena cukai GST dan Ahmad Mazlan hanya nak jimatkan wang jadi terpaksa makan nasi goreng dari dalam kuali itu. Tetapi sekarang Ahmad Mazlan jaga kewangan negara ini. 2 hari yang lepas, pada 3 hari bulan Julai, ia berusaha untuk mengukuhkan nilai mata wang ringgit dan ia kata ia memerlukan penglibatan kementerian lain dan tidak hanya semata-mata bergantung kepada Kementerian Kewangan. Antara kementerian yang ia maksudkan adalah Kementerian Pelaburan, Perdagangan dan Industri iaitu MITI dan juga Kementerian Pelancongan, Seni dan Budaya. Kementerian-kementerian ini boleh membantu terutamanya dari segi pelaburan dan pelancongan. Ahmad Mazlan kata contohnya MITI boleh membantu pelaburan segera masuk ke negara kita dan ekspor diperbanyakkan. Juga dia kata yang usaha menarik pelancong datang ke negara dapat membantu mengukuhkan nilai ringgit yang kini agak rendah dan Kementerian Pelancongan dapat memudahkan kemasukan pelancong ke negara kita. Beliau berkata pada masa ini lebih daripada 200 juta pelancong dari negara China merancang cuti luar negara mereka dan diharapkan mereka memilih Malaysia sebagai destinasi pelancongan. Ahmad Mazlan kata kerajaan mahukan banyak pelancong kerana mereka menjana pendapatan untuk negara ini, termasuk beri keuntungan pada sektor pelancongan hotel, makanan dan minuman. Ahmad Mazlan juga berkata yang permintaan untuk ringgit oleh pelancong apabila mereka melawat Malaysia dapat tingkatkan lagi prestasi mata wang tempatan. Beliau berkata bahawa agensi-agensi seperti Jabatan Kastam Diraja Malaysia juga memainkan peranan penting dalam meningkatkan sektor ekonomi pelancongan di Malaysia. Dia juga kata bahawa kelewatan di lapangan terbang dan di jeti adalah perkara yang berulang. Kalau kita memerlukan pelancong untuk datang ke negara ini, agensi-agensi yang memainkan peranan penting iaitu Kastam dan Immigration, mereka lah yang menguruskan ketibaan pelancong dengan cekap. Jadi saya ada satu soalan untuk Ahmad Mazlan. Dia ada tak baca berita surat khabar 2 hari yang lepas tentang kejadian yang melibatkan kaki tangan kerajaan makan rasuah? Pada minggu lepas, pada jam 3 pagi, 29 hari bulan Jun, Menteri Pelancongan, Kesenian dan Kebudayaan iaitu Tiong King Sing pergi ke Terminal 1 lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur iaitu KLIA dan dalam lawatan itu dia bawa pegawai siasatan dari unit integriti kementeriannya. Tiong melawat KLIA setelah dapat maklumat yang satu peristiwa yang amat memalukan negara di mana budaya rasuah dilakukan oleh segelintir pegawai dan juga penyalahgunaan kuasa yang kronik di pintu masuk negara. Tiong memiliki pas permit yang sah untuk memasuki kawasan tersebut.
dia memberi tumpuan serius terhadap kepentingan negara kerana dakwaan kejadian rasuah ini akan menjejaskan imej negara dan menakutkan pelancong asing. Sebelum lawatannya, ia telah terima panggilan daripada Pejabat Konsulat Jeneral Malaysia di Guangzhou di negara China bahawa seorang wanita negara China yang dalam rombongan resmi satu jabatan televisyen negara China telah ditahan dan juga tidak diberikan makanan yang sewajarnya ketika ia ditahan. Ini jelas melanggar undang-undang. Tiong difahamkan yang wanita tersebut diberi makan hanya sekali saja dalam tempoh 15 jam sepanjang ia ditahan. Selama ini, Menteri Pelancongan itu telah terima dakwaan yang pegawai imigresen minta wang sekira pelancong asing yang ditahan ingin dilepaskan. Ia juga mendakwa yang ada juga pegawai kerajaan yang minta hampir RM3,000 untuk dikeluarkan dari tahanan termasuk tiket penerbangan pulang ke negara asal. Dan juga tambahan RM3,000 pula diminta jika mahu pulang ke negara asal dengan kadar segera menerusi laluan khas. Manakala RM12,000 diminta untuk kos memproseskan visa. Kebanyakan rakyat gembira bahawa seorang menteri akhirnya mengambil tindakan yang cepat dan tegas terhadap pegawai kerajaan yang korup. Rakyat marah kerana ada antara mereka selalu dibuli oleh pegawai kerajaan korup dari imigresen atau custom atau polis ataupun penjawat awam yang biasa. Walaupun rakyat buat aduan, bos pegawai korup ini tak mahu ambil tindakan. Yang peliknya, rakyat tertanya, bukan tak ke SPRM sedar tentang kejadian rasuah ini? Rakyat Malaysia telah lama mengetahui tentang pegawai imigresen yang korup, sama ada dari pengalaman mereka sendiri atau dari cerita yang ngeri yang berkaitan dengan keluarga atau rakan sekerja mereka. Satu contoh rasuah ialah polis akan pergi ke tapak pembinaan construction site di mana terdapat ramai pekerja asing dan mereka minta cakap dengan mandor ataupun penyelia tapak itu. Dakwaan ialah setiap pekerja asing terpaksa membayar polis wang tunai mungkin RM50. Jadi, kalau ada 100 pekerja asing di tapak pembinaan itu, maka polis boleh kutip RM5,000. Itu pada hari itu saja. Katakanlah polis pulang sekali lagi keesokannya ataupun minggu depan. Jadi, polis akan sekali lagi untung RM5,000. Macam itu saja. Kalau mandor tu tak beri, dakwaan ialah polis akan cari dalih yang sesuatu jenayah telah berlaku ataupun undang-undang pekerja telah dilanggar. Jadi, pekerja dan syarikat pembinaan mahu elakkan semua isu ini. Yang didakwa memakan rasuah bukan saja polis tetapi Jabatan Imigresen, Custom, Jabatan Pengangkutan Jalan Raya, Jabatan Buruh, Jabatan Alam Sekitar, Jabatan Bomba dan pekerja ataupun pegawai dari pelbagai jabatan kerajaan dan kementerian. Jadi kan rakyat memuji menteri macam Tiong yang berani ambil tindakan terhadap pegawai yang korup. Dan kita kembali balik ke Ahmad Mazlan. Kalau ia nak nilai mata wang ringgit tu meningkat, dia mesti hapuskan rasuah kerana ini menakutkan pelancong ke negara ini. Kalau Ahmad Mazlan nak pelabur asing melabur di Malaysia ni, jangan libatkan orang dari JAKIM, PAS ataupun Pak Lebeh dalam membuat polisi negara.
pelabur asing akan cabut lari. Kalau pakaian seragam iaitu uniform terpaksa jadi syariah compliant, jadi pelabur asing akan tertanya-tanya, apa lagi yang harus mengikut undang-undang syariah? Kalau menteri-menteri enggan hentikan rasuah dan pihak ekstremis agama dalam negara ni, lebih baik pelancong asing dan pelabur asing ziarah Thailand, Indonesia ataupun Kemboja. Malaysia akan dikenali sebagai negara rasuah. Bukan akan dikenali. Malaysia sudah dikenali sebagai negara rasuah dan negara mundur kerana ekstremis agama. Takkanlah rakyat Malaysia mahu negara kita ni binasa sebelum mereka sedar apa yang perlu dilakukan. Terima kasih kerana sudi menonton. Jumpa lagi. Kalau anda suka video saya, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya. Pertimbangkan menyertai laman Patreon saya. Terima kasih.